Boleh tak, Mat? Ui, berat, Mat. Berat. Dah, lu tak bawa, Okay guys, Assalamualaikum. Welcome back to Ehsan Hafiz channel guys. So pada video kali ni, saya akan tunjukkan korang macam mana korang nak main dekat kolam air guys. Hari apa yang terbaik, waktu apa terbaik dan korang nak main dekat mana guys. So tiga ni je point kita pada hari ni. So hari apa yang terbaik, waktu apa terbaik dan juga nak main dekat mana guys. So guys, hari ni kita punya video di kolam A. Cameraman boleh tengok sikit kita kat kolam A. So guys, selain tu saya ada satu set yang baru . So kat sini kita ada set baru. So set ni Ehsan Hafiz punya. Rod dia rod baru, Sense Counter Blow TR guys. Nampak? Panjang 6 kaki 4, poundage dia 816 reel Shimano SLX XT guys. Nampak tak? Okey. So hari ni kita akan pakai setup Ehsan Hafiz yang baru sahaja keluar daripada kedai. Kita akan test main dekat kolam A. Okey guys, jumpa korang time gasak nanti. Let's go. Okey guys, waktu memancing pun dah bermula. Kita tengok ada tak strike daripada kiri dan kanan. Okey, alah. Lucut pula. Oh, ada guys. Satu strike. Di sini. Apa tu? Kerapu. Kerapu bintik guys. Memang ngam. Baru tak sampai seminit guys, dah seekor strike kerapu bintik. Biasa kat sini lah pot-pot kerapu duduk semasa kolam dibuka guys. Nampak? Kerapu bintik guys. Ini 2 kg 6, 2 kg 8 ada ni. Kerapu bintik kolam A guys. Kerapu bintik saiz 14. Mantap, besar. Okay guys, so pada hari ni kita pakai set Ehsan Hafiz. Ini dia Shimano SLX XT combo dengan Sense Counter Blow TR 6 kaki 4 816 guys. So ni Counter Blow V1 lah guys. Kalau korang nak cari, ni Counter Blow V1. Sebab V2 semua dia one piece. Oh, strike tu, strike. Tu dia. Kita jauh pula guys. Tak tahu apa tu, kerapu. Kerapu. Okey. Dah naik pula. Okey guys, strike yang kedua. Oleh boy ni. Ha, ni dia. Angkat sikit ikan. Woo. Kerapu dalam 2 kilo lah, 2 kilo lebih. So dia pakai teknik pelampung. Dia main kat tepi-tepi ni guys. Tu dia, strike yang kedua. Kerapu. Compare dengan sleeper lah . Oh, ni kerapu saiz 12 je guys. Tadi kerapu saiz 14, ni saiz 12. Okay guys, buka puasa dulu guys. Bayangkan apa guys? Bubur Asyura. Bubur Asyura, bubur lambu. Oh, bubur lambu. Oh, makan nasi dengan keli guys. Dah azan guys . Okay guys. So sekarang lebay ada yang makan. Jom kita tengok apakah ikan yang berjaya ditawan. Oh, ngam. Ngam. Mat. So abang forensik. Dia tarik ikan apa ni, Mat? Ini bukan. Hati-hati. Okey, elok-elok handle ikan. So Ehsan Hafiz nak sawuk ikan orang. Sampai macam tu, Mat. Ui.
rapatkan sikit dengan dia di sini. Oh mak, dia pindah ke sana pak. Kambing. Wih, memang susah memang eh, nak dapat nak naikkan dia, Mat. Apa yang buka-buka udang di langgaunya. Alhamdulillah. Mak Datuk. Mak Datuk, tengok dia punya kaki. Keluarkan lain dulu. Keluarkan lain. Ya, ya. Tangguh. Ya Allah, kaki dia. Kaki saya 9. Kaki. Ui, Mat, ni 2 kilo lebih ada ni, Mat. So, Alhamdulillah. Yes, kaki Mak, ay, bantal. Macam mana, Bai? Perasaan kaki bantal? Alhamdulillah. Tak saksa ni, guys. Ha? Dia punya fight, geng. Ui, berdarah. Okay, jom. Kita sambung tengok ikan lain mancing. Jom. Kuat, Bai, dia makan, Bai. Mak, ay, kaki. Saiz 19, Mat. Dari ada dalam bekas kau. Mati. Ni mati. Habis tapi boleh? Mati boleh jual tak? Mati boleh. Power je saya lebay mancing. Sud. Sud. Dia ambil, dia ambil. Sud. Esa hari strike, guys. Esa hari strike. Esa hari strike. Bye, tolong sanggup, bye. Ngam-ngam dia lupa ambil depan mata. Wuuu, kuat tu. SP, Mat. SP, SP, SP. Eh, tak boleh, tak boleh. Jangan, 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 jangan buat hal, jangan buat hal. Tolong, tolong, tolong. Nak jet-jet pula. Aduhai. Terlengkup dari bawah, bye. Uyuh, lebih angkat masukkan dalam sawuk. Ngam lah, bye. Dia lah di depan. Bawa lampu, bawa lampu. Bawa lampu. Wih, bantal emas, Mat. Ha, taruh gigit. Bantal, guys. Dia ambil SP, guys. What? Root beer cattail. Ni, dia ambil root beer cattail. Ni. Jenaha, guys. Size lebih kurang. Size 18, guys. Ha, Mat. Lama je kita lah. Makan. Bukan. Tadi kecil ni 15 pound je. 15 pound. Kita orang 20. Kita orang tak ada belanak. Wow, makan. Tak ada. Kolam-kolam gila. Kolam kayangan, kolam kek. Kau kena bayangkan eh. Satu kolam, 1 jam 100. Dalam tu, kita guna bu. Kalau dia beli 1 kilo, dia pulang. Ikan dalam tu semata dulu. Makan, Mak. Makan. Makan, makan, makan. Makan. Kita makan, makan. Makan, makan. Sekejap eh. Tak tahu. Kalau nanti kita buat lagi, Mak. Ikan dulu. Aku tengah bagi dia. Kuat ketuk tu. Kiri, kiri, kiri. Pelan-pelan ah. Siakap. Eh? Biar, biar, biar. Biar dia keluar, dia tarik drag. Alhamdulillah. Besar, Mat. Telan dalam mu. Ketuk. Dia ambil. Best, best. Carbon sense. Best. Best. Kat lampu lah, lampu. Ya, ya. Tak solid ni.
Alhamdulillah guys, kita mancing sampai malam hari ni. Ikan kaci makan. Mampus kaci. Okey mat, teknik tok-tok udang kita tu. Jadi. Jadi okey dah, kau nak pancing pakai ni sampai jam masa pun tak apa. Tapi okey eh rod ni eh. Okey mat, aku potong jelah mat ni mat. Ya, potong dulu. Tak payah beli equipment. Kita pakai je equipment dia kan. Dia sediakan equipment. Saya bagi dia makan. Roket tu. Uyuh, ini ikan banyak kuat tu. Wow. Taiwan kah? Kaci. Sorry ah, bos. Bau ini kaci tu. Tunggu sekejap. Ada sawak kah? Ada sawak kah? Bau mat kaci ni mat. Dia tidak dapat lari sudah tu. Okey bos, thank you bos. Mantap. Alhamdulillah. Thank you bos ah. Besau di kaciu. Guys, kaci guys. Ini kaci 2 kilo lebih ke? Lama besarnya. Power betul kaci ni, mat. Solid hook, dia ambil udang gopek. So kolam ni lebih best bila korang main happy hour guys. Ha, happy hour best. Strike. Wah.
Okey, saya kasi you sini. Sini lah, sini lah. Ini kan sudah lembik. Sudah lembik dah. Sudah lembik dah. Ada dua ekor. Oh. Strike. Kambing. Tarik dia tepi. Ini kecil dah. Alhamdulillah. Ada satu. Woo! Besar oh. Ini kecil bukan main-main loh. Okay guys. Strike kedua, ke pertama. Kecil. Alah dia ambil tekak lah. Okay guys. Itu strike. Allah. Kecil ni kuat betul guys. Kecil. Size besar-besar bas. Oh lama kecil ni dah lah power. Besar. Dengan kita pakai rail daripada 13 Concept Inception. Memang padu guys rail ni. Dragnya sangat kuat. So kalau korang nak main rail ni, make sure korang kena loosekan sikit drag, barulah korang jack-jack ikan. Tengok guys, size dengan selipar. Ini kalau selipar mau size 16 guys. Size kaki abang McDonald tu guys. Nampaknya dia telan sampai dalam lah guys. Kaci. So kita buka dulu. Apa-apa kita selamatkan dulu ikan ni. Alhamdulillah guys. Let's go. Okay guys, macam mana dengan video tadi yang korang dah tengok tu, memang gasak teruk guys. Kalau korang nak tahu bila waktu gasak dekat kolam ni adalah waktu happy hour guys. Ha, happy hour bermula daripada pukul 6 sehingga pukul 11 malam. So sekarang ni dah pukul 10.50, masa kita pun dah nak habis. So guys, time waktu happy hour ni, time dia lepas ikan, korang baling, korang tunggu dia makan, memang boleh cari 2-3 ekor ikan guys. So korang tengoklah saiz-saiz ikan dia. Oh, bantal-bantal mat. Ni jenaha. Ini ada dalam 2 kilo lebih. Kaci. Semua ikan ni masih hidup guys. So ini kaci yang saya strike. Ini kaci lebay. Dan ini adalah jenaha Ehsan Haris guys. Dan tidak lupa juga kita punya rod baru, Sense Counter Blue TR version 1 guys, dan juga Shimano SLX XT. So combo ni memang terbaik, boleh fight ikan kat dalam ni. Cuma korang perlu make sure korang punya leader betul-betul kasar guys. Kat sini kita pakai 50 pound, 50 hingga 60 pound guys. Apa-apa maklumat korang boleh tengok link kat bawah. Kita akan letak Facebook 62. Korang boleh tengok link kat bawah untuk cari kolam ni. Okay guys, kalau korang suka video kali ni, korang boleh like, comment, share and subscribe. See you guys again in the next video. Gak lua berpura je.